Mana Fuad? Fuad tak main. Ui, penjahat main dengan Fredo Indon ah. Dia nak main, aku tunggulah. Oi. Nampaknya penjahat bakal tersidut kali ni game dia. Dia dah cuba sedaya upaya untuk bermain carry role. Tapi malangnya guys, dia terciduk sama tim FAMO. Ha? Ha. Sekarang ni tim merah tengah memukul lot untuk mendapatkan bantuan daripada bodyguard untuk push mid ataupun end. Sopian hanyalah seorang penjahat seraga di bahagian mid. Cuba farming. Dia baru saja ada item apa ni nama dia? Demon Hunter. Dia on the way buat Golden Staff. Jadi macam mana Sopian untuk buat game ni jadi comeback? Takkan nak harapkan keadaan? Mustahil lah. Dengan gold lead yang ketinggalan 8k, 9k daripada tim merah. Tim biru baru ada 5k. Termasuklah Sopian sekali guys. Tengok live je ke? Tak, tak. Saya tengah tunggu penjahat ni. Ramai orang request terus saya main dengan penjahat. Saya tunggu lah. Belajar jadi caster ke? Tak ada lah. Saya pun tak tahu nak buat apa ni. Kalau saya diam nanti bosan pula. Ui, supporter plus one lah Syamil. Mantap. Thank you Syamil. Suka subscribe. Sopian hanya berpusing di situ. Lepas tu ditarik oleh seekor gajah. Lalu mati dia di situ. Ini kalau saya panggil Logan ni, mantap ni. Tadi ada gajah tarik tadi. Ditarik so. Oh, ditarik so. Ha. Sopian hanya mengeluh sekarang ni. Kata macam manalah aku nak menang ni. Ah, sayangnya. Aduh. Dia main cloud, dah mati dah. Aduh, tak apalah so. Ambus, saya tunggu dia terus start game tu. Betul lah si penjahat ni. Playing dah ke? Okay? Betul lah. Ini start hati ni oh. Dia malas tunggu satu minit. Ha. Asyik baik. Kalau tak, sudah ni dah ni lah. Keep dia. Tak nak keluar. Oh, dia buat keras. Saya dah tunggu dia, geng. Jadi dia tak masuk, so saya go lah. Eh. Ada pula dia. This friend baru nak masuk. Seorang ni kita nak imbat random ke? Seorang lagi imbat random ke? Nak main mana? Nak main? Ha, main je lah. Ha? Maraton sampai esok pagi. Logan mana? On the way. Thank you, Jess Rosa. Go team bosku. Thank you, thank you. Bye bye. Kita orang cubalah. Thank you, Syam. Syam Beta. Thank you for 100 star. Thank you, bosku. Dia buat grass tu lah. Ajak Fredo sini. Fredo tak main. Dia nak main PUBG kata. Thank you.
Itulah dalam sejarah guys. Kali ini. Ya ya, si pihak pun on, pihak pun live juga guys. Jarang anak Melayu tak mungkir janji. Betul? Tapi kebiasaannya anak Melayu seperti Gripex dan Fredo akan bual korang. So, percayalah saya seorang saja guys. Saya bukan pembual. Thank you Gigi Rahman. Thank you sebab support. Supporter Plus ni gila lah. Mantap lah Gigi Rahman. Thank you sebab subscribe. Kenapa tak ada boss tu depan? Oh, saja saya tukar nama nantilah. Kalau ada satu tournament nanti saya tetap balik. Happy birthday Ajit. Semoga panjang anu dan murah rezeki. Bakal jadi ayah tak lama lagi. Mantap. Fuad cakap kau kaki jual trigger. Jangan percaya, jangan percaya. Saya memang jual trigger tapi saya jual trigger dekat Fredo saja. Thank you Ricky Paul. Saya lambat nak baca komen dia lah. First game lawan Ivo habis kau petak kita guys. Semua live aku nak tengok masa satu ni. Korang ada satu je. Aduh. Ikut mana-mana saja Jaka Suci. Terima kasih Jaka Suci. Boss for full. Oh, boss for full squad. Alright, thank you Ricky Paul. Dah, kita ban dulu. Thank you Nazirul Akram. Woo, full squad tu dah jarang-jarang berlaku ni geng. Bikin share, bikin nyawa guys. Macam tu kata fighter. Thank you Rosdiana Rusni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Rosdiana. Terima kasih Payung Star. The enemy is banning. Gila Zero. Satu, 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 satu star dia hantar kat saya. Gila tu, mantap lah. Kimi, Himi orang apa? Dia orang Indonesia. Siapa nak main Kimi? Siapa nak main Kimi? Boleh juga. Alamak, aircon dah on. Habislah, belacan aku main. Okay, makanlah, makanlah. Turun buka aircon guys, saya tak tahan aircon ni. Saya main dalam bilik lah macam tu. Ya, kau pakai aircon kan? Kau pakai aircon eh? Aku pakai kipas lah. Nak pergi apa ni? So, nanti aku ambil akal ya. Tegusian. Okay guys, saya dah sampai dalam bilik guys. So, bergema sikit lah. Tapi asalkan saya tak kena aircon guys. Saya tak boleh lah aircon. Saya macam... saya kalau ni aircon ni saya jadi lain pula nanti gameplay saya nanti. Thank you Nazirul Akram. 153 star. Dia main hentam ke apa ni? thank you. Kau tak ada lemak lu sebab tu sejuk kena aircon. Bukan, saya bukan sejuk kena aircon. Saya memang tak suka. Saya suka jenis suam-suam kuku.
Jadi fighter satu lah. Kuda pun okey juga. Mantap. Nampak guys, saya tak membuah tau. Betul kata Syami. Thank you Syami, support. Supporter plus one. Saya tak membuah. Saya siap lelah balik. Siap ajak full score lagi. Walaupun terciduk, saya akan teruskan perjuangan ini guys. Kena ketum ke tadi kena aircon? Bukan, saya memang tak suka. Saya tak tahan aircon. Nak suam-suam panggil Kimi mate. Janganlah macam tu. Sekejap, sekejap. Saya tengok dulu setting-settingnya. Okay, dah tu. Hello. Welcome to Mobile Legends. Okay, kita game dulu, game dulu. Nanti saya masuk komen. Smash them. Wing, kau buat wing. All troops deployed. Kurang mainnya. Buat ni sepadan Okay dah tu. Sama-sama faham. Selena tu retribution. Kena cepat ni. Kalau tak dia ambil ketam atas tu. Cepat. Dia dah start ketam. Kita kena standby kat ketam tu. Pantas. Hai. Aduh. Bunuh dia. Oi. Oh, sweet. Gua baik dulu guys. Saya tak terciduk. Saya hampir-hampir terciduk tadi. Kalau saya maju tadi, aish sayangnya. Ketam tak dapat, level tak ada. Pia, tunggu aku nak level. Ah, tak apa, ambil lah level 4 dah. Sahaja pancing. Mantap Pia, gila Pia. Gila lah. Hei! Kejap. Dia bawa geng dah. Woi, pergi atas tu! Aku pergi atas jap, tolong. Weh, bottom punya buff tak ambil ke? Ambil lah Kimi. Nice lah. Mantap. Apa kita push top? Kita push top. Pecah kat tower dia. Ah, macam tu lah Pia. Oi.
Alamak, lain saya pening, guys. Oi. Janganlah guna lama sangat. Okay, ambil buff dulu. Oi, krip banyak mid. Makanan ni, makanan. Saya farm-farm dulu, geng. Lepas tu saya datang bottom. Okay, gua sampai. Kejar! Antam! Kejar dia! Jangan bagi pulang! Eh! Bantai tu! Sini kau, Pak! Nasib baik. Ui. Alamak. Ah, cantik pihak. Mantap. Mega kill. Your team destroyed a turret. Alamak, saya tak ada ni lah hati. Takpelah, remove je lah. Aduh. Dia tak ada hati, biar dia tak ada hati. Dapa. Ada Haris. Macam mana? Oh, tak ada orang, tak ada orang kat bawah kot. Eish! On the way. Monster kill! An ally has been slain. Double kill! Bunuhlah dari sini dulu. Alamak. Saya punya delay lah. Line saya tadi kuning. Line saya lag. Lag. Sorry guys. Saya lag. Sorry guys. Saya lain kuning tadi. Saya tak kontrol tadi. Dia tiba-tiba jalan sendiri. Jadi saya pun ambil pilihan untuk korbankan diri saya. So saya ada duit. 5555. Oi, tikam. Nombor ni. 4 ni. 5555. Wait. Alamak, last hit both you. Tahulah. An enemy has been slain. Oi. Aloi, last hit. Tu punya last hit. Hilang terus ah. Eish. Ah!
enemy. Aduh. Hilang. Saya ambil bar dulu lah. Saya kan tak mahu ambil bar-bar yang banyak. Ambil ketam dulu, baru kaya. Oi, alamak, ada minum. Dan. Kalau sebaik dah, the range dia tak penuh lagi. Kalau penuh tu, mati saya. Eh? Oh, mati. Your team destroyed a turret. Oi, alamak, terlajak. Alamak, lidah merah. Just try to keep up with me. Nei. An ally has slain Lord. Take a guess at how many swords I have. Aduh. No. Killing spree. Ayo. An enemy has been slain. An ally has been slain. Sorry guys. Macam biasa lag. Saya tak boleh buat apa. An enemy has been slain. Hello guys, welcome to the stream. Thank you for watching, like and share. I appreciate that. Ui, tertarik. Isma dah bagi nombor. Nanti saya suruh Logan call ya, Isma. Your team destroyed a turret. Coming sir, wait. I'm coming boss. Tolong Makarov. Oh, tak kena. Woi, sakit lah. Tak kena. Ay, ada track pula. Okay, saya dah ada ice. Okay, saya boleh terselamat sikit depan ni. Hey! Who miss? Magic lies in the mind, but my blade follows my heart. Launch attack! You have slain an enemy! Tolong! No need to be so jealous. I was born. Ai, kenapa tak mati bos? Macam pula. Alamak, ada cik aku tolong bosku, bos segala-galanya. Aduh. Kau kasut dia. Hai, habis dah. Aish. Thank you Nazirul. Thank you for the star. Garang lah Amy ni. Jangan main-main guys.